tugas kita belum selesai, kurang daripada 2 bulan, 3 bulan, kita akan turun ke 6 negeri. Lawan kita, mereka akan timbulkan rasa curiga terhadap keutuhan kerajaan ini. Saudara, percayalah, saya Saifuddin Nasution membantu sama Perdana Menteri dan rakan-rakan yang lain dalam mengajak dalam proses rundingan yang panjang supaya blok politik yang lain bermula 19 November untuk membantu dan bersama menyokong Dato' Sian. Barisan Nasional, Premier Sarawak, HGG, GRS, Syafi'i, Saudara Syed Saddiq, Saudara Larry, semua itu kita guna masa untuk bincang, ajak berunding, duduk, dengar. Akhirnya, Alhamdulillah, apabila semua telah yakin dan tak kala istana memanggil mereka satu persatu, kesemuanya bersetuju bahawa kami akan bersama dengan kerajaan perpaduan. Dan setelah mendengar pengakuan semua mereka, Kebah Duli Yang Dipertuan Agong tanpa syak ragu lagi, pada 22 hari bulan melalui mesyuarat Majlis Raja-Raja, kesemua Raja-Raja Melayu bersetuju dengan Datuk Sri Anwar diangkat sebagai Perdana Menteri. Itu episodnya. Berunding dan berunding dan berunding. Akhirnya Alhamdulillah tercapai. Kita fokus ekonomi, kebajikan rakyat dan practice of good governance. Saudara, lawan kita akan tunjukkan bahawa kerajaan ini goyang. Datuk Sri Anwar pun jawab, minggu depan parlimen. Sudah bawa usul, undi tak percaya. Oh, usul apa? Kena notis 2 minggu. Datuk Sri Anwar bagi tahu dengan Johari Abdul, speaker, dapat notis kurang 2 minggu pun masuk dalam agenda nombor 1, 22 hari bulan. Usul undi tak percaya. Kalau ada, kalau ada. Sampai siang tadi, saya tanya Johari, ada Jo? Tak ada. Tak apa Jo, tunggu sampai pagi Isnin. Dia nak tengok Muhyiddin kah, Abzah kah, Haji Hadi kah, Azib, Azmin tak ada. Amin, sorry, sorry, tak ada. Amin, tak ada. Betul, tak ada. Tak ada. Memang tak ada. Bermaksud berbeza masa Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Parlimen pun dia tak buat, dia isytihar darurat. Usul undi percaya pun dia tak buat. Kalau kita buat usul undi tak percaya, confirm dia takkan bagi dalam. Beza Datuk Sri Anwar.